بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم Amma Alhamdulillah Tama sekali kita merafakkan Setinggi-tingginya kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Kerana masih Memberikan kita peluang untuk Hidup serta menghidupkan Bulan Ramadan ini Sehingga ke malam ini Dan disebutkan oleh Para ulama antaranya pendapat Daripada Imam Syafi'i Rahimahullah Antara malam yang diharapkan Berlakunya Lailatul Qadar Ialah malam 23 Ramadan. Ramadhan dan mudah-mudahan malam ini menjadi malam Allah Subhanahu wa taala menguniakan kita Lailatul Qadar. Amin ya rabbal alamin. Al. Dan untuk tazkirah Ramadan pada malam ini kita telah sampai pada juzuk yang ke-24 di mana juzuk yang ke-24 ini ada dua surah yang terkandung di dalamnya iaitu surah Ghafir dan surah Fusilat dan kita akan mengambil satu ayat daripada setiap satu surah ini insyaallah dan kita akan tengok apa yang disebutkan oleh para ulama tafsir berkenaan ayat-ayat ini saya memetik ayat 60 daripada surah ghafir mana ayat ini sangat signifikan dan sangat dekat dengan kita iaitu firman Allah Subhanahu Wa Taala wa qala rabbukumud'uni astajib lakum Inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama madakhirin. Maksudnya ialah wa qala rabbukum telah berkatalah Tuhan kamu ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepada aku nescaya aku akan mengabulkan. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati. Sesungguhnya orang yang menyombongkan diri daripada beribadah kepada aku saya dakhuluna jahannam madakhirin akan masuk ke dalam neraka jahannam dalam keadaan yang dakhir dakhir ni maksudnya hina keji dan Allah Subhanahu wa taala di awal ayat Allah menyebutkan berkenaan doa ud'uni berdoa kepada aku kemudian selepas doa itu Allah menyebutkan orang yang sombong orang yang meninggikan diri dia daripada berdoa ataupun beribadah kepada Allah jadi Allah menyebutkan doa itu ialah ibadah doa itu ialah ibadah jadi sesiapa yang tidak mahu berdoa kepada Allah dia telah sombong kepada Allah dan siapa yang tidak berdoa kepada Allah bermakna dia tidak beribadah kepada Allah kerana seperti mana yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang mutaraf hasan ad-du'a ad-du'a ibadah doa ini ialah inti kepada ibadah inti sari kepada ibadah esensi kepada ibadah maka bagi orang yang dia meninggalkan berdoa maka dia telah meninggalkan esensi daripada ibadah ataupun inti daripada ibadah itu sendiri kerana kebanyakan kehidupan seharian kita ini dia berlegar berkenaan ataupun berlegar berdasarkan doa kan daripada kita bangun tidur sehingga kita tidur balik semuanya ada doa-doa yang kita buat ataupun yang kita baca kalau bangun tidur kita, kita baca doa alhamdulillah ahyana ba'da ma ba amatna wa ilayhi nushur baca doa lepas solat subuh ada wirid ada zikir ada doa bacaan-bacaan zikir selepas selepas subuh ataupun zikir-zikir pagi selepas asar kita ada zikir-zikir petang semua itu doa dan kita nak naik kenderaan ada doanya kita nak pakai baju ada doa kita nak masuk tandas ada doa keluar tandas ada doa jadi setiap kehidupan kita ni berkisar dengan doa berkisar dengan doa tidak boleh lari pada doa jadi sesiapa yang tidak menjadikan doa sebagai panduan ataupun yang selalu mendampingi dia dia telah menyombongkan diri pada Allah azza wa jalla dan doa ini perlu perlu dipelajari lah ha, perlu dipelajari perlu dihafal supaya supaya boleh diamalkan kerana apa yang diamalkan itu dia lebih lebih lekat ha, lebih lekat dan lebih lama kata apa lebih lama bersama dengan diri seseorang itu kalau setakat hafal saja tapi tidak amal dia akan hilang juga kan jadi Ibn Kathir Salah seorang ulama tafsir menyebutkan Ayat berkenaan doa ini ialah Sebagai fadila Fadila ini maksudnya kelebihan Kelebihan yang Allah SWT berikan Kerana di antara hamba Di antara manusia Dengan Allah Azza wa itu Tidak ada Tidak ada hijab Tidak ada yang menutup Hijab Antara kita dengan Allah dan ini menjadi bantahan kepada orang yang mengatakan kita perlu mengambil perantara untuk sampai kepada Allah kerana di antara kita dengan Allah Allah sendiri sebutkan tidak ada perantara di dalam surah al-Baqarah Allah sebutkan wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib jika hamba aku bertanyakan engkau kepada aku ataupun bertanyakan kepada engkau tentang aku fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an sesungguhnya aku dekat dekat di sini maksudnya kebersamaan Allah itu dekat dengan kita Allah maha mendengar jadi Allah subhanahu wa ta'ala tidak menjadikan antara kita dan dia itu ada ada perantara kita boleh doa direct terus kepada Allah kan dan disebutkan oleh Ibn Qasir wa karamihi annahu nadaba ibadahu ila du'aih wa takaffala wa takaffala lahum bil ijabah Allah Subhanahu taala berdasarkan ayat ini Allah kata ud'uuni astajib lakum du'alah kepada aku aku akan kabulkan maksudnya Allah Subhanahu taala menjamin pengabulan doa itu Allah Subhanahu taala sendiri yang menjamin kalau kamu doa aku jamin aku akan kabulkan ah jadi jangan putus asa dengan berdoa dan doa ini perlu kita faham apa yang kita doa kita tidak akan dapat sebiji macam yang kita doa lah kadang-kadang ada yang Allah bagi sebiji macam kita minta ada yang Allah bagi lebih baik ada yang Allah gantikan dengan lebih baik ataupun Allah elakkan kita daripada kena mudarat yang lebih besar ataupun doa kita itu kita minta Allah tak tak kabulkan pun Allah tak ganti lebih baik Allah tak kabulkan macam mana yang kita minta لكن الله سيمن ديه في الاخره اه ايتو لبيه باء كاتب سفيان الثوري رحمه الله يا من احب عباده اليه من ساله فاكثر سؤاله ويا من ابغض عباده اليه من لم يساله وليس كذلك غيرك يا رب بسوء Maksud perkataan Sufyan Al-Sawri inilah Ya man ahabbu ibadihi ilahi man sa'alahu fa'akthir su'alah Maksudnya Wahai orang yang mencinta kan Dia suka untuk meminta Dia suka untuk meminta Jadi perbanyakkanlah meminta kepada orang yang Kepada yang suka memberi Bagi orang yang banyak permintaan Mintalah banyak-banyak kepada zat yang maha menguniakan maha memberi wa ya man abghadu ibadihi ilaihi man lam yasal wahai orang yang paling dibenci daripada kalangan hamba ini bila bila dia tidak meminta kepada kepada yang menguniakan itu maksudnya Allah Subhanahu wa taala membenci hamba-hambanya yang tidak meminta kepada dia. Mana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan

Maksudnya ialah Allah Subhanahu Wa Taala akan murka akan marah jika kita meninggalkan meminta kepada Allah Azza Wajalla. Tetapi anak Adam ini, manusia ini, lagi banyak kita minta kepada manusia, lagi dia marah. Ha, jadi itu perbezaan antara Khalik, antara pencipta dengan makhluk. Antara Tuhan dan hamba. Hamba ini lagi banyak kita minta, lagi banyak kita duk desak dia duk makin meminta orang jadi tak selesa, orang jadi tak senang, orang jadi marah, kan? tu sifat makhluk tapi Allah Azza wa lagi banyak kita minta dengan Allah lagi Allah suka sebab apa? sebab tu menunjukkan tawakul kebergantungan kepada Allah Azza wa ini yang penting antara antara perkara yang menjadikan tawahid ataupun ibadah seseorang itu menjadi kuat sebab kebergantungan dia kepada Allah Azza wa itu tinggi dan inilah fadilat kepada umat ini fadilat kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu berkenaan doa daripada surah ghafir daripada surah ghafir dan kita jangan berputus asa dengan berdoa lah Nabi sallallahu alaihi wasallam kata seseorang hamba itu dia sentiasa akan dikabulkan doa dia malam yastajil selagi mana dia tidak tergesa-gesa sahabat tanya Wama isti'jal Apakah yang tergesa-gesa ini Wahai Rasulullah Rasulullah kata Orang yang tergesa-gesa ini Dia kata Da'au tu kada wa kada Aku dah doa dah macam ni macam ni Tapi Allah tak mabukkan lagi ha. Bila dia dah start rasa macam tu Allah tak mabukkan lah untuk dia Sebab dia dah putus asa Dia dah putus harapan Harapan kepada Allah sudah Sudah kurang ataupun sudah hilang Baik. Kita tengok ayat yang seterusnya daripada surah Fusilat. Saya Okey. Kita tengok ayat daripada surah Fusilat ini ayat yang ke-33. Ayat ke-33 mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin Allah Subhanahu ta'ala menyebutkan wa man ahsanu qawlan mimman dan siapalah orang yang paling baik lagi daripada orang yang menyeru kepada Allah ada lagi ke orang yang lebih baik daripada orang yang menyeru kepada Allah wa 'amila salihan sataba'a ma salih wa qala innani minal muslimin dan dia berkata sesungguhnya aku ini daripada kalangan orang Islam orang yang menyerahkan diri kepada Allah azza Jal kata ulama tafsir pada ayat waman ahsanu qaulan mimman daa ila Allah ai daa ibad Allah ilaih maksudnya orang yang dia mengajak kepada kepada Allah ini dia mengajak hamba Allah itu melakukan kebaikan kepada hmm. Allah wa huwa fi nafsihi muhtadin bima yaqul dan orang yang mengajak kepada kebaikan kepada kebaikan ini kepada Allah ini dia itu diri dia sendiri muhtadin orang yang mendapat petunjuk maksudnya orang yang belajar dan dia beramal dengan apa yang dia belajar fa naf'u nafsihi wa li ghairihi lazimun wa muta'addid maka orang yang dia mengajak kepada Allah mengajak kepada kebaikan mengajak kepada amal soleh ini dia sendiri ada ilmu Dan dia beramal dengan ilmu dia Maka itu manfaat untuk dia Dan Dia juga mengajak Kepada Allah Dia mengajak orang lain kepada Allah Dan itu manfaat untuk orang lain Jadi kat sini dia dapat dua manfaat lah Manfaat untuk diri dia Dan manfaat untuk orang lain yang diajak itu Walaysa <laughs> huwa minalladhina ya'muru bilma'ruf wa la ya'tunah. Dan dialah bukan daripada orang yang dia mengajak kepada perkara baik ma'ruf tapi dia tak buat kan dia duk ajak orang dia duk ceramah sana sini kan ajak orang buat baik tapi dia sendiri tak buat baik ha. ni hadis ni kena kepada pendakwah lah kan pendakwah ha. mana Allah subhanahu wa ta'ala mengancam para pendakwah ni mana Nabi SAW menyebutkan di dalam neraka nanti orang yang dia mengajak kepada para perkara ma'ruf tapi dia tak buat ni dia akan dibawa apa di dalam neraka ni dia akan disiksa dia akan disiksa dalam neraka tapi dia akan dibawa dia akan apa pusing satu neraka itu dalam keadaan perut dia terburai ha, perut dia terburai kan jadi ahli neraka tanya kenapa dia ni seorang-seorang perut terburai dan dia dibawa berarak di dalam neraka ini penghuni oh, neraka tanya bukankah hang ni dulu orang yang ajak kepada perkara baik kepada kami tapi kenapa hang dekat sini kemudian orang yang pendakwah ni dia kata memang dulu aku mengajak apa perkara baik tapi aku ajak saja aku tak buat pun ha. ni balasan kepada orang yang dia ajak orang perkara ma'ruf tapi dia tak buat dan dia cegah orang perkara mungkar tapi dia buat perkara mungkar itu nasallahu alaihi bal ya'tamiru bil khairi wa yatruku bahkan orang yang mengajak kepada Allah ini mereka ini sambil-sambil mereka mengajak kebaikan mereka melazimi kebaikan itu dan mereka meninggalkan perkara yang buruk perkara dosa dan ayat ini juga ada tafsiran yang lain iaitu waman ahsanu iaitu siapakah orang yang lebih baik pada orang yang mengajak kepada Allah mengajak kepada Allah di sini ada ulama dia tafsirkan muazzin para muazzin kerana muazzin ni ialah orang yang mengajak kepada salat jadi orang yang mengajak kepada salat ini juga dikatakan mengajak kepada kepada Allah Azza wa dan ini menjadi satu kelebihan kepada muazzin satu pengiktirafan pa kepada para muazzin para muazzin ada satu hadis ada beberapa hadis pada Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana disebutkan silap bukan hadis ada perkataan daripada sahabat itu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu dia sebutkan "Lau kuntu muazzinan, ma balaitu alla ahujja wa la a'tamira wa la mujahid. Maksudnya ialah Ibu Mas'ud, Abdullah Ibu Mas'ud Mengatakan Walau kuntum mu'adhinan Kalaulah aku ini seorang muazzin, Tukar azan Ma balaitu alla ahuj Aku tak kisah kalau aku tak pergi haji Wala a'tamir Aku tak kisah kalau aku tak buat umrah Wala ujahid Dan aku tak kisah kalau aku tak berjihad kepada Allah Azza wa Di jalan Allah Kerana kelebihan muazzin itu muazin ini akan dibangkitkan bersama dengan dia katakan dibangkitkan bersama para syuhada para syuhada di hari kiamat dan ada perkataan pada Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu Umar kata "Kalau aku ni muazzinan lakamul amri" kalaulah aku ni seorang muazzin maka urusan aku ni banyak telah sempurna "Wa ma balaitu alla an an antasiba liqiyam al-layl wa la li nahar dan kalaulah aku ni seorang muazzin aku tak kisah pun kalau aku ni tak bangun pada waktu malam untuk qiyam al dan aku juga tak bersusah payah berpuasa pada siang hari Ini puasa sunat lah kan puasa ramadan kena buat lah. kan sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul allahumma ighfir lil muazzin thalathatan qala qultu ya rasulullah تركنا ونحن نجتلد على الاذان بالسيوف قال كلا يا عمر انه ياتي على الناس زمان يتركون الاذان على ضعفاءهم وتلك اللحوم حرمه الله على النار لحوم المؤذن عمركذا kalau aku tak qiam mulai pun aku tak kisah kalau aku tak puasa sunat pun aku tak kisah kalau aku ni muazin karena aku mendengar nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan kepada para muazzin. Allahumma maghfir lil muazzin. Ya Allah ampunkanlah para muazzin. Tiga kali Nabi doa. Tiga kali Nabi doa. Dan ini menjadi kelebihanlah dan paling darafan kepada orang yang dia melawankan azan. Ha, azan dan dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan pada hari kiamat nanti leher orang yang Melawankan azan akan menjadi panjang kita tak tahulah macam mana kan keadaannya tapi akan menjadi panjang kerana menunjukkan sebagai satu kemuliaan kepada mereka bukan Allah nak hina tapi kemuliaan bagi orang nampak bagi orang nampak inilah orang yang mengajak kepada Allah orang yang mengajak kepada salat Wallahu subhanahu wa ta'ala alam bisawak insyaAllah naktafi bihadal qadar Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala muliakan kita malam al-Qadar, kelebihan-kelebihannya, memberikan kita kekuatan untuk beribadah, qiyamul lail, al Quran dan sebagainya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.